mana? Eh. Apa boleh kita? Boleh kita, boleh kita. Tukar. Ini kan. Tata boleh kita nanya apa? Bom dos pudai. Anjek. Aku nak lagi kita anjek tu. Aku nak lagi. Laki laki anjek dah. Masin, masin. Ini anjek. Aku nak lagi. Good. Dah selesai. Hai. Lalu kum. Utang plastik hari jumpa kan lagi. iPhone sih lagi. Itu lah kata.